seorang warga Myanmar dihadapkan ke Mahkamah Majistret Jelebu hari ini atas pertuduhan membunuh rakan senegaranya pada 16 Oktober lalu. Mengikut pertuduhan, Maung Tain Kain dengan sengaja telah menyebabkan kematian kepada Mo Naing sekitar pukul 10.04 minit malam 16 Oktober hingga pukul 3.30 pagi 17 Oktober lalu di kilang Taman Industri Mahsan, Bandar Seri Jempol. Oleh itu, tertuduh telah melakukan kesalahan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan dengan membawa hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Di mahkamah yang sama, Tan Kain juga didakwa atas pertuduhan kedua iaitu telah memasuki negara ini tanpa dokumen yang sah. Sehubungan itu, tertuduh telah melakukan kesalahan di bawah Seksyen 6-1-C Akta Immigration 1959/1963, kurungan Akta 155-Pindaan 2002 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 6-3 Akta yang sama. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh didenda tidak melebihi RM10,000 Malaysia atau penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali serta 6 kali sebatan. Bagaimanapun, tertuduh tidak memahami kedua-dua pertuduhan tersebut walaupun ia dibacakan oleh juru bahasa mahkamah di hadapan Majistret Muhammad Hidayat Wahab. Mahkamah kemudiannya menetapkan 10 November depan sebagai sebutan semula kes.